Kenapa beda duduk sini? Laporan tadi, Madin. Nggak ada yang tinggal selama ya? Oke, kita start ya. Sementara ini kita dari kita start ya. Saya ini mana? Oke, baca doa. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke sekolah daripada cuti 2 minggu. Selamat kembali dari tsunami juga. Oke, kita terus untuk pembelajaran next topik kita. Minggu lalu apa kan kita waktukan dengan Syekh kita sekjenkan. So, minggu ini kita teruskan untuk pembelajaran bab berapa? Bab 7. Kegiatan ekonomi di Malaysia. Topik ini simple ya, senang ya kalau orang belajar dari geografi dari tingkatan 1 dan 2 tahun. Bab yang terusnya nanti baru kita akan susah kita. So, bab 7 ini dia lebih kepada kita punya pemahaman semula. Oke, untuk setiap pembelajaran sekaligus yang ini kita akan ada tema-tema yang berlainan. Kalau minggu pertama saya ajak dia ada tema lagi kan. So setelah minggu ini kita bertemakan lalu kita tema lain. Kita semua adalah anak-anak kapal, kita mau jadi spy untuk negara Malaysia. Oke? Nah, kita jadi spy. Kita mau jadi negara maju seperti negara Malaysia. Pasti akan ada quiz, so saya ularang kalau tengok buku lepas ni. So dengar betul-betul, paham betul-betul. Topik ini senang ya, sebenarnya. Kegiatan ekonomi di Malaysia. Oke. Ini adalah objektif. Tapi kalau bertemakan lalu, ini adalah pulau kita. Ini apa yang kita mau capai di negara Malaysia, apa yang kita mau rampas di negara Malaysia. Oke. First, kita menjelaskan sektor ekonomi yang ada di negara dalam negara Indonesia. Apa sektor-sektor ekonomi berang? Yang kedua, taburan kawasan macam biasa. Ketiga, faktor digital dan juga manusia. Apa tu apa dengan? Persoalan. Jelas. Persoalan ya. Dalam. Ada lagi kan? Masuk terus. Buat macam rumah sendiri. Ini kan
ekonomi di negara Malaysia kita kena tahu ada tiga jenis tiga peringkat. First, dia sektor primer. Kedua, sekunder. Ketiga, tertier. Apa sebenarnya sektor-sektor ini? Apa bentuk kegiatan orang? Untuk mudah ingat, primer ni bahan mentah. Bahan mentah sudah jadi. Sekunder pula, daripada bahan mentah tu kita hasilkan jadi barang siap. Dan sektor tertier pula, sudah jadi barang siap tu kita jual, kita ekspor. Kita jual kepada pengguna di negara Malaysia, kita ekspor ke negara luar. Okey. Itu untuk kepahaman yang paling senang. Ada soalan semacam tu? Tidak? Next. First, untuk sektor primer yang dimaksudkan bahan mentah daripada sumber semula jadi yang terdapat di Malaysia. Sudah kan minggu lalu, 2 minggu lalu sumber semula jadi di Malaysia. Jadi soal balik sumber semula jadi di Malaysia. Ingat masih? Jangan, ya. Okey, ini kegiatan di negara Malaysia untuk sektor primer. First, pertanyaan, apa sektor ini? Apa kegiatannya? Menanam. Betul. Penanaman padi, kelapa sawit, getah dan sebagainya. Itu kegiatannya. Kalau perikanan apa? Ikan. Ketiga, penobongan. Penobongan apa? Emas. Okey, betul. Penobongan timah, emas. Peternakan. Ya salah, hewan-hewan apa yang ada? Peternakan. Seterusnya pembalakan. Potong-potong kayu, potong pokok. Jadi rasanya kamu paham kan apa maksud kegiatan ini kan? Ya. Jadi ingat ya, ada masuk kuisik. Ini sektor-sektor primer sebenarnya ada lagi, tapi ikut Google Teks, ikut syllabus. Ini adalah apa tuh? Dia punya kegiatan-kegiatan yang berada di sektor primer. Sektor primer adalah stage pertama. Bahagian dia punya sumber semula jadi. Dan ini kegiatan dia. Seterusnya, ini adalah kawasan-kawasan yang kita akan spy di negara Malaysia. Cuma ini bukanlah tempat yang paling penting. Kalau kamu tengok buku teks kamu taburan kegiatan ekonomi di Malaysia, dia ada banyak. Dia akan tertera kawasan-kawasan. Macam yang saya cakap sebelum ni, kamu hafallah semua tu kalau kamu perlu. Tapi ini adalah kawasan-kawasan yang paling penting. Di sinilah tempat kegiatan ekonomi itu berlaku. Contoh di Lahadan Sabah kan? Apa yang banyak di Lahadan Sabah? Emas. Kelapa sawit. Sawit. Kelapa sawit. Di situlah tempatnya. Okey, kalau dalam buku teks itu dia lebih banyak, jadi susah rasanya untuk paham. Jadi untuk ini saya kurangkan dia. Ini adalah tempat yang paling dispesifikkan lah untuk kamu fahamkan. Next, kita pergi kepada sektor sekunder. Sektor sekunder adalah stage yang kedua. Macam saya cakap, lepas daripada bahan semula jadi, kita akan hasilkan kepada barang siap. Paling senang untuk sektor sekunder adalah dia pemprosesan. Kita proses barang, kita hasilkan jadi barang siap. Tengok sini, dia ada daripada sektor pembuatan, perindustrian, pembinaan. Pembuatan itu apa? Pembuatan dan cerita. Contoh daripada banyak tu. Besi boleh, barang-barang otomotif boleh, okey. Kalau perindustrian, industri, ingat tak kita sebagai budak geografi kita teringat industri itu adalah kilang. Ya. Tidak, kilang, dia pemprosesan. Pembinaan ni, tengoklah jalan raya kita yang sedang bina. Yang masih belum siap, tak tahu. Okey, untuk sektor sekunder, okey. Dan ini untuk sektor sekunder, tempat-tempat dia. Bayar lepas. Bayar lepas. Ni, negeri mana? Oh, bayar. Bayar lepas negeri mana? Negeri anu. Negeri mana ni? Pasir Gurun Johor. Betul. Shah Alam negeri mana? Angor. Ini yang paling penting lah dalam negara ini. Kalau ikut buku teks sama juga. Dia akan letak taburan kegiatan ekonomi itu banyak. Kalau dia spesifikkan dia ada 3 ya. Yang
paling senang untuk kamu hafal dan yang kamu sudah tahu lah. Oke. Next, sektor sekunder ini dia terbagi pada dua, berasaskan sumber dan juga bukan berasaskan sumber. Berasaskan sumber ini dari mana nih? Dia menggunakan hasil bumi tempatan yang ada di negara Malaysia yang kita mau rompak hari ini. Ini contohnya, dia ada kayu, kelapa sawit, getah, apa lagi? Kita Padi. padi. Nah, kalau bukan berasaskan sumber nih, barang-barang dia tuh kita import dari luar negara. Contoh untuk buat laptop ni, laptop ni tak rasa, tapi negara Malaysia tiada barang tu, tiada barang tu buat dengan chip-chip dalam tu. So negara Malaysia ni dia import barang-barang elektronik tu dari negara luar. Kenapa dipanggil bukan berasaskan sumber? Sebab sumber tu tidak terdapat di negara kita, negara Malaysia. Ini contohnya. Dia lebih kepada barang otomotif dan elektronika sebab negara Malaysia dia bahannya dia import dari negara luar. Okey, untuk sektor sekunder ada soalan. Stage ketiga. Sektor ketiga, sektor tertier. Kegiatan ekonomi, senang cerita, dia ialah perkhidmatan. Perkhidmatan contoh, ni, percontohan, ladangan, penjemputan, kewangan dan juga pengiringan. Itu adalah sektor tertier. Untuk kamu mudah paham, dia adalah apa ni? Dia perkhidmatan. Ini untuk 3 tempat yang paling senang. Kemudian Highland ada apa? Kawasan apa? Tanah apa? Tanah apa? Tanah apa? Tanah tinggi. Betul. Jadi tanah tinggi sesuai itu Penanaman padi. pelancongan. Lancongan. Siapa yang tanam padi di tanah tinggi? Tanam padi di tanah apa? Maka ini berulang kali. Sama tak? Kau boleh kaitkan ni. Okey. Di bahagian paling utara ni dia lebih kepada penanaman padi. Untuk bagian sini dia lebih kepada pelancongan dengan Sarawak juga. Okey, next. Macam biasa, dalam semua topik yang kita belajar dia kena ada faktor-faktor. Ikut ini ikut UTEK kan? Ikut silibus kamu. Faktor-faktor yang mempengaruhi apa tu? Kegiatan ekonomi Malaysia ada 5. First, BNB, bentuk muka bumi Malaysia. Tanah tinggi, tahu apa? Tanah padi. Nah, tanah tinggi, kita gunakan pertanian, tapi tidak semua pertanian yang bukan padi. Dia lebih kepada tanah tinggi ini lebih kepada sayur-sayuran. Okey, sebab dia lebih sejuk. Kita berada di atas, kita lebih sejuk. Untuk muka bumi, tanah papan tu, dia ada beberapa pertanian, hutan dan juga perindustrian. Untuk pinggir laut pula, apa yang sesuai dibuat? Contoh highway kita. Orang memancing, itu adalah sektor perikanan. Itu pelabuhan, feri dan juga pelancongan. Okey, untuk tani, kamu tahu kan semua ni kan? Kamu sudah hafal kan? Kamu ingat kan? Kamu belum? Ini kamu kena ingat. Dia akan selalu keluar exam. Sebagai budak geografi kita kena tahu jenis-jenis tani. Jenis tani dan apa tanaman dia. Okey. Ni tani aluminium kita gunakan untuk bagi sawah. Dan terakhir, kelapa sawit dan getah. Tani sawit ni dia paling banyak di negeri kita lah, kelapa sawit. Okey. Untuk iklim, Malaysia berada di garisan. Okey. Malaysia berada di garisan khatulistiwa, lembap dan panas sepanjang tahun. Kita tidak ada macam negara Korea besar-besar tidak. Kita panas dan lembap sepanjang tahun. Sebab tu pelancong-pelancong asing dari negara luar orang suka pergi ke negara kita. Sebab kita panas, orang boleh berjemur, tapi tidak lupa kita pernah ada tempat-tempat yang sejuk. Apa tempat yang sejuk? Gunung Daratan.
Gelar darah tinggi di mana? Di mana? Jembatan Raya, betul. Negeri Sabah apa? Tempat Kinabalu. Dasar. Dasar. Gunung Kinabalu. Ya. Oh. Tahu. Kami tidak punya dari Pak. Keluar. Yang ada kita. Jangan besar. Kita teruskan dulu. Daripada yang baru masuk tuh kita apa? Tahu nggak kita? Kejap. Kejap lagi aku dari kawan. Oke, dulu kita salirannya Pak. Untuk kamu mudah paham saliran apa? Saliran itu senang cerita hubungan air sungai. Untuk kamu lebih paham. Sebab dengan adanya sungai contoh saliran, kegiatan ekonomi yang berlaku di Indonesia itu menggalakkan aktiviti pertanian. Sebab ada apa? Ada saliran yang baik, ada air yang baik. Dia berdekatan dengan air. Itu ada saliran. Lepas itu aktiviti lanjungan. Contohnya saya paling senang kita ambil pula tahu village ada sedang berapa tiga. Ada. Di tahu village dia ada air terjun kan? Ada. Ada waterfall kan? Ada. Dia menggalakkan Bab lanjungan. lanjungan. Mandi. Ini contoh. Dia boleh jadi mandi. Kalau kamu tengok di kampung village itu banyak kan orang dari negara luar datang kan? Orang pakai tinggi hiking gitu semua. So, apa? Buat kita ada saliran yang baik. Paling senang untuk saliran ini kamu kena tahu dia pertanian lah. Pertanian dan lanjungan. Oke. Untuk bahan utama. Sebab aktiviti yang berlaku di untuk faktor fisikal ini di Malaysia ada bahan mentah yang baik, ada bahan sumber yang baik ada di Malaysia. Contoh, dia ada sumber mineral, sumber hutan, sumber pertanian yang baik. Contoh tu semua. Kayu balak digunakan untuk industri perabot. Kelapa sawit digunakan untuk minyak masak, sabun. Apa lagi kalau minyak kelapa sawit? Lilin. Apa? Lilin. Apa yang kamu pakai itu wanita? Kosmetik. Itu berasal dari kelapa sawit. Kamu tahu apa yang kamu pakai itu wanita? Skincare kamu tu. Ada sebagainya berasal dari kelapa sawit. Kalau kita pula, kita apa? Ayam yang sebelah dari kereta tu lah. Kalau petroleum dan gas asli macam biasa lah, dia akan lebih kepada minyak dan juga cat. Kamu tahu tak petroleum itu kenapa cat? Tahu kan? Kaolin, dia lebih kepada minyak. Dan saya tambahkan satu, batu kasur, dia lebih kepada simen. Ini asal dari batu kapur. Oke, ini untuk faktor fisikal, faktor daripada segi fisikal. Dia bukan merupakan ini sejak faktor dia ada dari segi manusia juga. Itu faktor yang mempengaruhi dari segi fisikal. Ini untuk manusia. Faktor manusia. Contoh kita lagi kepada infrastruktur. Kenapa negara Malaysia ini maju? Sebab dia ada infrastruktur yang maju. Kalau di tahun ini dia belum dikategorikan sebagai faktor kawasan yang maju, dia lebih kepada kawasan yang berkembang pesat. Contoh yang maju di KL lah, dia ada infrastruktur yang baik. Contoh kita khususnya teknologi. Untuk apa teknologi ini semua ni? Dia membantu ataupun mempercepatkan proses-proses. Senang cerita daripada benda ni kan, daripada confidence tu kita tingkatkan kita punya gaya pembelajaran menjadi kualiti produk yang lebih baik. Contoh inilah. Untuk modal tak? Kamu ingat tu ya, Mara dan BNM. Modal ni dari segi faktor manusia dia BNM tu apa? BNM tu apa?
Ano tadi? Apa tadi? Ini. BNN itu Bank Negara Malaysia. Ya. Oke. Kita untuk import barang-barang dari luar negara kita perlukan modal. Oke. Dan ini antara MARA dan juga BNN. MARA tahu kan? Oke. Ini antara dua paling senang lah untuk kamu ambil. Kalau dalam konteks itu dia banyak. Tapi kamu boleh ikut konteks. Tapi untuk kamu senang paham, MARA dan BNN ini adalah sumber daripada domestik. Orang nilai akan keluarkan modal untuk kita negara Malaysia ini. Kita import barang-barang daripada luar negara masuk ke dalam Malaysia. Kalau dari segi pelaburan asing pula, kita tarik para pelabur masuk negara Malaysia untuk orang apa? Orang buka tidak, orang buka apa tu? Sektor-sektor yang boleh mendatangkan peluang pekerjaan kepada negara Malaysia. Sebab bila kita tarik pelaburan asing masuk ke dalam negara, negara Malaysia akan untung. Contoh paling senang, macam saya cakap, dia wujudkan peluang pekerjaan. Bila ada itu semua, dia akan wujudkan infrastruktur. Okey, untuk pasaran pula, daripada pasaran tempatan, produk-produk kita ni yang sudah terhasil macam ini dijual kepada pengguna. Contoh baju kita ni daripada sumber-sumber jadi, okey, daripada stage primer dibuat kepada stage sekunder dan pada stage tertier dijual kepada kita lah semua sebagai pengguna. Okey, untuk pasaran antarabangsa pula, barang-barang ini semua daripada sumber bahan sumber jadi ini kita ekspor ke luar negara. Contoh paling senang apa yang selalu negara luar ekspor dari negara Malaysia? Anu apa? Minyak. Betul, minyak. Tapi paling banyak adalah kelapa sawit dan juga talam. Paling banyak diekspor ke luar negara. Okey. Untuk buruh pula. Kamu tahu tak buruh ni dia ada tiga jenis. Guru. Dia ada dalam konteks. Guru. Tapi cikgu perfahamkan kamu untuk mungkin di bawah lah apa yang kamu ambil tadi. Kalau kamu ambil lah. Kalau kamu ambil sambil buruh. Buruh ni dia ada tiga jenis. Tenaga mahir, tenaga setara mahir dan tenaga tidak mahir. Okey. Faktornya adalah untuk penggunaan pekerja asing. Sebab untuk kita gunakan pekerja tempatan semata-mata untuk memajukan negara ini untuk semua sektor, satu, dia tidak akan cukup kita gunakan faktor tempatan kita, faktor penduduk tempatan. Kedua, sebab apa kita gunakan buruh daripada luar, kita tarik orang, sebab orang ada tenaga yang lahir. Contoh buat laptop ni, tidak semua bekerja di dalam negara Malaysia boleh buat. Tapi luar negara orang boleh buat dengan lebih canggih daripada ini. Okey? Ni orang ni, orang ada tenaga mahir, setara mahir dan tidak mahir. Kalau tenaga tidak mahir ni, dia langsung tak tahu apa-apa buat laptop. Tapi dia akan diajar oleh tenaga mahir. Sebab tu negara Malaysia ni dia banyak sangat bekerja. Tapi lebih pada peladangan dan pembinaan lah. Untuk sektor-sektor yang lebih tinggi pada otomotif itu ramai. Okey? Dasar kerajaan yang paling kamu suka. Ini cara dalam buku. Rancangan Malaysia ke-12. Kita sekarang madani kan? Ya. Rancangan Malaysia ke-12 kamu ingat tak? Dia untuk memperkukuhkan industri pertanian. Dia mau meningkatkan kualiti hidup dan pemulihan kesihatan. Pemulihan kesihatan ni apa? Sebenarnya ini info tambahan. Dia pemulihan kesihatan daripada kita COVID-19 hari itu. Daripada COVID-19 orang mau sifatkan COVID-19. Okey, itu untuk info tambahan lah. Okey, untuk faktor-faktor ada apa-apa pertanyaan? Dia ada fizikal, dia ada manusia. Fizikal manusia. Ini ada lain lagi. Kalau soalan tanya daripada faktor fizikal, apakah kegiatan faktor-faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi dari segi fizikal? Jangan kamu bagi jawapan ini. Ini untuk manusia. Kecuali soalan bertanya apakah faktor-faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi? Dia tidak mention fizikal ataupun manusia, kamu boleh letak apa-apa.
Tapi kalau dia ada mention fisikal atau manusia, gunakan yang sepatutnya. Oke. Ini adalah pertimbangan kanun di Malaysia. Ataupun kalau itu konteksnya ialah kepentingan ekonomi di negara Malaysia. Kenapa Malaysia ni kita mau rombak? Kita kan lanun kan, kita kena dapat kita spy kan. Ini kepentingan yang ada di negara Malaysia. Kegiatan ekonomi yang satu, pemindahan teknologi. Oke, akses kepada teknologi moden. Sebab apa negara Malaysia ini maju? Sebab dia punya teknologi semakin berkembang. Dulu waktu zaman itu dia tidak ada penggunaan ini dalam belajar, dia hanya menunggu teks. Tapi pada zaman kamu dia sudah ada, dia sudah berkembang. Oke, kepentingannya yang terusnya meningkatkan infrastruktur. Infrastruktur di negara Malaysia semakin meningkat juga. Contoh dia sudah ada banyak pembinaan. Dia ada banyak mall, dia sudah ada banyak sekolah, dia ada infrastruktur jalan raya itu sudah oke. Oke. Kepentingannya lagi adalah peningkatan barang hidup. Kualiti hidup dia akan jadi meningkat dalam peningkatan barang hidup. Barang hidupnya apa? Barang hidup apa? Barang hidupnya adalah kehidupan harian kita. Barang hidup penduduk negara Malaysia. Oke, kemajuan ekonomi negara Malaysia. KDNK apa? Nanti kamu Google. KDNK apa? KDNK melonjak daripada berbagai sektor. Sektor-sektornya ada berbagai. Sektor selama kita kan. Oke, kenapa pentingnya ini? Dia akan mengurangkan import. Apa beza import dengan ekspor? Kalau import ada deh. Kalau ekspor kita kasih keluar ya. Dan Oke. Kalau import barang tu kita beli. ya, Kalau ekspor orang beli barang kita. ya. Untuk pemahaman lebih senang. Oke, Oke. IKS apa? IKS itu industri kecil dan sederhana. Contohnya industri kecil tu orang-orang yang berjualan di jalan tu industri kecil. Dia mengurangkan import. Terusnya meningkatkan peluang pekerjaan. Kepentingannya kenapa ekonomi di negara Malaysia ni sektor-sektornya penting untuk kita tingkatkan peluang pekerjaan, mengurangkan pengangguran. Contoh lepas ni kita habis belajar kan, kita mau ada kerja yang tetap kan, kita mau menganggur. So kita perlu menggalakkan untuk kolaborasi masuk, kita menggalakkan. Last, proses pembandaran akan meningkat. Kita ambil yang paling senang untuk di Tawau ni lah. Bandar mana yang semakin meningkat. Dulunya dia gini, tapi sekarang dia naik. Semarang, antaranya lah Semarang. Semarang dulu tidak Aicha, tidak Bincun. Dia ada Witri, kan? Dia ada Kopi Saidon. Sekarang ada sudah semua. Selain itu, bandar yang paling itu, Bandar Seri Indah. Untuk ditawar lah. Oke, ada soalan kepentingan. Oke, kepentingan ada banyak lagi macam biasa saya kata. Selagi jawapan kamu boleh masuk akal, dia boleh diterima. Tapi mengikut silibus kamu, ini adalah kepentingannya. Oke, kita kamu mau cek bahasa lagi kan? English itu. Oke. Saya kira baginya. Oke, yang paling masuk tadi kamu tahu tak? Tak paham kan? Tidak ada yang Jadi kita dorang ya, di setiap minggu kita ada tema minggu ini kita ada dalam. Kita mau jadi negara Malaysia, so kita dengan contoh itu lah. Di depan jatuhnya. Spy. Di depan temanya rahasia. Tiga Piala Dunia. Hah? Tiga Piala Dunia.
hari ini kita ada 4 topik. Contoh sektor-sektor lintas. Bagi lalu untuk yang baru masuk di dalam. Kita ada sektor-sektor ekonomi. Daripada sektor ekonomi itu ada 3. Sektor primer, bunda, tertiar. Primer ni bahan mentah. Bunda dihasilkan barang siap. Tertiar pula dia perkhidmatan. Okey. Yang kedua adalah tabungan kawasan ekonomi Indonesia. Macam biasa. Ketiga, faktor fisikal. Apa itu faktor-faktor kegiatan ekonomi Indonesia yang terbagi kepada 2, fisikal dan juga manusia. Tengok balik dekat buku teks. Waktu itu buku teks cuma saya komunikasikan. Dalam soalan macam saya katakan tadi, kalau ditanya pasal fisikal, bagian fisikal. Kalau ditanya pasal manusia, bagian manusia. Manusia ni kita, fisikal ni persekitaran. Okey. Yang keempat, kita mengumumkan apakah dia punya kepentingan kegiatan ekonomi Indonesia. Yang macam kamu sudah masuk tadi pula. Okey, soalan. Soalan sebelum kita ke game quiz. Semoga yang diperoleh dapat dimanfaatkan. Okey, sebelum kita ke quiz, kamu kan geografi kan? Kamu kelas 3 kan? Kamu kira kelas depan lah itu kan? Insyaallah amin. Siapa marker dia 80 ke atas dari itu selain dia ini? Siapa? Ada beberapa orang kan? Mantap boy. Di tahap kamu sebenarnya 80 ke atas tu baru dikira A. Tetapi bila kamu tingkatan 4 dan tingkatan 5 nanti 70 tu A sudah. Dia A minus. Jadi walaupun seandainya lah kamu dalam aliran, nanti dia ada aliran sains tau kan? Sains dia ada rekal, lepas tu dia ada sains suka. Baru dalam bagian geografi. Geografi ini kelas keempat. Tapi cikgu rasa kamu mustahil lah untuk dari kelas keempat kan? Ikut pengalaman cikgu sebagai pelajar kelas yang Arab ni, dia biasanya kelas 1 dan kelas 2 ya. Dia akan lebih kepada kelas sains, dia akan lebih kepada kelas yang kamu lupa ya. Sebab orang pembelajaran di kelas lain tu dia lain. Kalau kamu diajar teknik menjawab, kefahaman, orang tidak, orang diajar untuk lulus ya. Sebab tu dia cakap mustahil untuk kamu berada di kelas yang zakat silat. Jadi, andai kata kamu berada di kelas rekam ataupun sains nanti ataupun bukanlah yang tiada geografi, seandainya kamu minat subjek geografi ni, kamu boleh add subjek geografi. Kerana dia sangat membantu lah. Dia memperbagaikan cara punya lagi. Sebab di era sekarang, kalau kamu stick kepada satu tempat saja, contoh kamu sains kan, kamu akan stick di situ saja. Tapi kalau kamu ada macam ni pula, macam ada main bagian tempat lain, kamu boleh pergi ke tempat lain. Macam cikgu dulu ekam, tapi cikgu ada main yang bagian geografi. Sebab tu cikgu boleh ada geografi. Kalau cikgu ada geografi, cikgu dah boleh ada. Okey, itu sekadar nasihat lah. Walaupun kamu di kelas lain, kamu boleh add macam kawan-kawan cikgu dulu. Okey, back to topik. Soalan. Tapi rasanya sebab topik ini senang ya, ada lagi senang dari yang lepas. Kalau yang lepas dia lebih pada sumber jadi. Yang ini kegiatan ekonomi, benda yang selalu kita tahu. Okey, ready? Soalan. Soalan. Soalan pun dah. Lepas satu. Cikgu mau main secara bagi-bagi. Bagi-bagi tau bagi-bagi. Bagi-bagi sistem tu dia banyak lah. Tapi untuk kelas kamu saya kena main bagi-bagi kali ini. Kalau kamu sudah bijak, kelas kamu dengan kelas 3 saya mau main bagi-bagi. Bagi-bagi
depannya. Badi-badi itu bahasa askara. Badi-badi sistem. Mas dulu. Dan jawab itu sama ya, lalu ya lepas nih. Oke, pertanyaan untuk arahan untuk kamu lepas ini. Arahan untuk aktiviti yang bakal dijalankan sekejap lagi. Ini berbentuk video. Saya gunakan bersuara pula untuk sepanjang ini. Kamu akan buat interaksi kita berbicara. Kamu akan mendengar arahan daripada nakoda kamu. Nakoda apa tahu nakoda? Tema kita kan pilot kan. Saya coba pilot lah. Sebelum saya tutup lagi ini, inilah saya akan tutup panjang. Aja untuk menjabarkan ini. Di sini dia ada musik. Dia akan kiraan by time. So kamu cepat jawab. Bukan cepat jawab, saya mau mempraktiskan kamu ikut jawab tu by time. Sebab kalau macam soalan objektif, dia sebenarnya 15 saat dah. Tapi di sini 30 saat. Kita praktis. Okay, ready? Are you guys ready? I'm ready. Okay, ready ya? Semua saya tulis nama tak? Tulis nama bersama. Tulis nama Messi atau Messi? Ada pindah kan? Ronaldo. Oke, ready ya. Kamu akan bermain dengan dia. Jadi aku akan bimbing. Oke, soalan ini senang dia, ada soalan senang. Dia lebih kepada kekuatan basic sebab saat ini kan senang kan, jadi dia lebih senang ya. Oke, ready? 17 soalan objektif. Di bawah itu subjektif. Oke. Jadi subjektif. Iya. Waktu juga. Ini dia tulis. Bukan tulis. Jawaban. Tugas saja. Nanti kamu tak boleh setiap slide 30 saat. Soalan senang ya? Dia bagi penerangan. Jangan ada yang salah. Soalan senang ya? Iya, Bang. Ini sakit kita nih dengan Malaysia nih. Go. Soalan isi. Boleh subjektif nanti lah. Terus tulis nanti kalau senang. Kamu bincang boleh, tak bincang boleh. Jangan salah. Sampai saya bagi 12 saat ya kan? Yang tulisan terakhir itu dia akan beritahu. Jadi, ikut cek
setiap 10 sangkara itu jangan lupa. Dasri, semua tutup buku. Apa yang biru di barisan? Siapa salah kita hukuman dari belakang kamar. Padi. Kalau kamu sesuai dengan kamu. Sholat lagi. Ini siapa yang tahu nih, nggak tahu nggak? Siapa salah satu pun siap.
pemasaran penting karena Pasal yang biru. ini sama saya kan tak payah ada dari belakang jurang. Infrastruktur tu konflik tak sama-sama. Tiga soalan objektif lagi guys. Jalannya lah, jangan sepatu ya tuh. Dasar. Jawabannya ini. Ini kan pulangkan pekerjaan. Ya, kita kena pulangkan kalau saya kalah kita kena pulangkan. Terus soal subjektif, dia ada 1 menit deh, kalau subjektif 15 kan? 17. Ini dalam topik paling basic. Siapa yang jawab ni maksudnya dia tak paham nak tadi. Oh, pelecehan. Maknanya saya bagi 3 kan. Mereka menentukan yang perlu naik juga. Oke. Saya kira sudah, saya terima macam dia. Sudah, yang mana? Yang hasil dan barang siap. Okey, teori sudah penjelasan. Aku bagi jawaban, kemudian uraian. Betul ya. Namanya yang besar tak? Bahkan ketika yang mengalami Oh, jawab. After physical. Kita kenal ni ada salah. Masuk dalam ni. Kita ada jawab. Oh, salah soalan tu. betul. Orang main tipu, main balik soalan. Wawancara verifikasi teknologi dapat berlaku. Yang kita tadi bermain. Ada soal untuk Pembinaan teknologi. Daripada tinggal tenaga bekerja. Guru. Tugas kamu tuh gak aktif kan? Yang baru soal subjektif semester lagi. Kalau nyatakan apa ya uraian? Pentingan. Itu bagi jawaban, infrastruktur. Ambil jawabannya besok ya. apa lingkungan kepentingan Peluang pekerjaan. Kenapa ekonomi negara Malaysia itu penting? Betul. Ambil jawaban-jawaban untuk basic
video, dia suruh nyatakan, dia tak suruh jelaskan. Jadi next answer, next soalan. Yang tiga tadi kita masukkan. Yang topik kita kena reksan juga. Jadi dia ada dalam bebas dari topik. Jawabannya berulang ya itu. Jawabannya itu benar. Kami potong boleh lagi. Wah, dikira lagi dia tugas tak? Banyak yang kosong ni. Kedua, peranan kerajaan dalam melakukan kegiatan Kalau jawapan kau tersebut boleh. Kalau tak saya bagi jawapan boleh guna pakaian. Menarik kolaborasi di dalam negara. apa? Mana hasil di dalam negara? Yalah, apa sih kalau kamu sih? Ada. Itu kan jawapan itu. Jawapan yang belum betul. Kamu ingat tak? Tak ada jawapan. Saya kawan mana boleh guna apa aja. Boleh kita di mana-mana. Kalau orang Muslim sudah. Tapi mission complete kan? Okey, saya bagi extra time. 5 minit kamu complete kan? Kamu soalan balik pun? Subjek tidak? Oh, Itu sudah balik seperti ini tu. Okey, coba balik. Kedua hal pasti yang kali. Kamu tak salah. Jangan dia ubah betul. Okey kan? Okey kan? Dia saya ni ayat betul. Ini mana yang nak jawab tadi tu? Faktor fizikal. Fizikal dalam sekitar. Faktornya. Selilik. Dia bukan manusia, dia fizikal. Guru itu manusia. Faktornya contoh iklim. Contoh iklim.
Itu ini kuncinya ini industri apa? Ya, macam mana dia guna? Macam mana dia pindahkan teknologi dari bidang? Dia gunakan seperti apa? Ya, teknologi dia macam mana? Teknologinya macam mana? Macam mana dia bidang? Sebagai lakunya berjaya kita tahu. Apa ya? Tengok dia sampai terasa gua. Tahu tak? Terasa lagi. Ini satu kali tengok buku. Kalau ada buku. Kalau ada buku, jangan tutup. Pesan di mana ada buku? Tutup. Belum. Insyaallah. Belum. Mau cek jawaban? Ya. Jawaban. Kamu mau cek sendiri atau kawan mereka? Cek sendiri. Bring out your red pen. Red pen. Objektif ya salah tuh ya kita. Kalau objektif salah tuh. Oh, tuh. Kita cek soalan dalam bahasa domi itu masuk dalam satu.
Oke, cek kan? Cek. Cek. Siapa ada salah ini? Semua kita umban dia. Tidak layak jadi lantas. Semua betul kan? Setidak-tidaknya 13/15. Sudah minimumnya. Salah senang. Cek guna bendera. Cikgu kena cari yang kamu punya jawapan yang terpilih dihantar ke cikgu kena cari pelajar terbaik ni untuk dihantar ke untuk dipacu lebaran. Oke, semua silakan. Soalan subjektif langsung. Ini sudah betul. Ada yang salah? Ada masalah cikgu Karim? Cikgu sudah yang buka. Cikgu sudah yang pasti jalan. Nih, sektor sudah nih. Industri pembinaan, pembuatan, pemprosesan, industri. Betul. Sana oke. Oh, ini salah. Sini oke, betul kan? Sini berapa ya? Sana oke kan? Oke, sudah? Nah, boy betul. Cikgu bagi ya. Yo, saya pakai Orang itu kali. Apa tuh? Aliran betul. Kan ada di mana? Ini cikgu bagi contoh jawaban. Kamu buat gini ya, tani. Lepas itu betul pokoknya betul biar saya. tani akan jawab. Nanti kamu ada satu ini atau kamu ada wilayah dan ada berapa? Ini jawabannya lengkap. Dalam exam kamu jawab gini lah. Ada exam kalau essay atau essay. Ini salina satu aja Pak. Nah, teknologi. Simpan juga nih. Yang kamu paling tidak boleh buat. Apa tuh latihan bekerja?
jawaban dalam hidup, pekerjaan, infrastruktur. Ini kebanyakan jawaban dalam pekerjaan. Hampir semua topik boleh gunakan jawabannya sama. Ini apa kata kami? Kamu paham ya bagaimana? Perdagangan bukan? Dan perdagangan itu termasuk dalam ekonomi. Betul. Ajar ekonomi boleh? Mana sini kan? Dua kesan positif. Ini tidak ada dalam dua. Kesan positif. Selagi kamu berpikir tapi dari mana juga? Ini dia ada dalam ini. Tapi saya bicarakan dalam setiap topik dia akan ada faktor kesan angka. Jadi Iya, kalau nah ini yang para pelajar. boleh. Mana yang mana? Soliman nanti. Itu mana itu? Beda dekat. Hah? Luasan bandar. Mana soalan? 6. Soalan 6. Rasanya jawaban itu betul. Tapi dalam silibus dia akan salah. Sebab itu dalam bentuk raya. Dia sama. Baca. Salah. Nanti soal subjektif salah dulu. Betul. Kamu try hafal jawaban. Kamu buat sendiri dulu, try hafal jawaban. Sebab kebanyakan dia boleh pulang benda yang sama. Macam sumber pelajari kita, dia punya kepentingan sama aja. Kepentingan semua sekolah di Indonesia dengan kegiatan ekonomi sama aja. Dia cuma di infrastruktur, dia baik ke ekonomi. Oke, silakan. Last jawaban. Ada yang guna tak? Ada yang guna jawaban ini? Ini yang balik ni. Mana pasangan undang-undang, kempen kesedaran, asalkan yang guna. Betul, benar. Jalan enak. Tingkatkan undang-undang boleh? Belum kerjaan betul. Tulis itu ya, maksud saya. Dalam skema yang macam itu pasti betul tidak? Ini salah satu. Salah semua. Salah semua. Jadi kami itu dari contoh. Untuk dia kepada pikir. Betul, ada lain kan? Itu satu market semua tadi. Habis sudah. Itu yang pembelajaran kita hari ini. Itu berapa? Itu sama. Nah, satu market. Satu jawaban. Itu kalau budaya menjelaskan itu semua dua mata. Kalau dia menyatakan itu sama mata. Kalau ada orang yang kamu mau tahu. Oke, silakan. Kumpul. Jawaban kumpul. Oke, kamu cari jawaban. Apa? Kumpul ya.
Minggu depan kita masalah listrik. Nanti cek juga kita kalau udah mau kelas tinggal kelas. Dapat kan kelas ngomongin? Apa ya? Rando kuat.